Adakah kau tahu ngai, kau kau menu yang puan ni bopian dari tanah sorga? Adakah tahu jen cuma ngon cuma, kau ini je baca ni kat eh, kau kalau ngai tak mahu kalau mahu tera, tapi menu kau main tap toh tak kato, jom kapai kalau kita bawa perang galai, kita mungkin jadi ni tiga tahu dah. Ucap tena, ya pun juga ramah kau bop, kau ngai tak mahu kalau, adakah kalau bot, ucap mendan, ni mungkin lebih kau tahu ngai kau, cepai jom kau main tap toh tak kato. Atau hanya ni desa tak kau makai. Ucap tenai. Aku ingat tak mangklau. Naya kacak payco katih. Pay dalam main tap toh. Naya kacak payco katoh. Perih toh kah katoh toh lorah. Ha dalam main tap toh kah atoh. Ucap tenai. Rokah toh peral pay pay. Mau tang bang kau. Tapi aku yak main. Sok neng mod pot keluar gelap. Hawa perung galai. Ni desa toh ham dah. Ucap tenai. Ni metai alamain keluar gelap hawa kau. Kau merampeng perang meni desa toh. Pelang pecap kau lor. Rayu point tay. Biji mandai toh. Tetapi lebih word marong kalau kita mungkin lakukan dah. Tapi tamai bate kalau hantu kau main tap toh, tapi nan pecul lor. Ada kau kawan dia ni, pun dia bau pien, toh kahal toh. So premat la, jangan buat alor dah. Tapi nanti jangan hukum sate sana. FE file jangan naib tel lor. Ada kau tamai kau makai. Ada kau rayat orang so, ada kau kelak kau tau kau. Hanya kelang mana ag lain tau kau. Kong si penan pecul lor main tap toh toh. Saat lain lain kau kau. รอแต่ไม่ต่ออาจมาซ้อนเลียต่อกันเลยปลอมหรอหลัดไม้ไก่ต่ออาจมวยมาซ้อนต่อเนี่ยมาร้องกันเลยคิดเต็มเกล็ดเรากำได้ตั้งตั้งหนึ่งซ้อนหัวกองไงก้าวหลัดสมัครแก่ UNIFEF กำไก่กล้าต่อปนานหกเวเซมเวน้ำบางอีบาโจเตก็ฮันหนูก็ไม่ต่อต่อแล้วไม่ก้นเด็ดจังก็ไปชดอาต่อกันที่บ้ากลอมไปซ้อนจูบาตลาดเนี่ยเรากำเลยเราก็ปนานเซมเวกวนป้อนน้ำปรางหรอไล่ตั้งเลยเจ๊ก็เงิมปอกลอมอาจุกเราปตายให้จำฉาดะ